刘明。好。哎，你好，喝点面。Panggilan kedua kepada pemain Hans Haikal. Hans Haikal, sila lapor diri di gelanggang tiga sekarang. Ulang suara, diminta pemain Hans Haikal untuk lapor diri di gelanggang tiga sekarang. Yeah, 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 yeah.
Ya ada ni. Alah. Alah. Lebih dah, lebih. Thank you.
di gelanggang satu kategori novice. Perlawanan nombor 49 di antara Melbourne Mind bertemu Eric pengadil Ronnie gelanggang satu. Di gelanggang 14 kategori novice, perlawanan nombor 50 di antara Yap Yu Yang bertemu Chum Chum Sek pengadil Shamsul gelanggang 14. Di gelanggang 16 kategori novice, perlawanan nombor 51 di antara Azri Syawang bertemu Nur Alimin bin Rosli pengadil Akmal gelanggang 16. Di gelanggang 5, kategori novice, perlawanan nombor 52 di antara Akhil Yusaini dan Abu Hisham, TNHOO, bertemu John Lee, pengadil Azri, gelanggang 5. Di gelanggang 4, kategori novice, perlawanan nombor 53 di antara Muhammad Nasrullah bin Muhammad Noor bertemu Ravin Ney, pengadil awi gelanggang 4.